Sebelum tutup video ni dulu, sebelum macam nak kencing. Oh, ya Tuhan, kencing. Oh, Allah. Guys, guys, bawa. Terkencing. Nah, papa pergi ambil kakak sekolah, cem boleh pergi kencing pula. Papa pergi mana? Ha? Beli kat Shopee lah. Shopee? Beli kat Shopee. Mana keretanya? Keretanya dalam tu lah. Belum, belum masang lagi. Hai, kencing dah kembali. Dari cik tekan. Kereta. Okey, jom. Tamiya. Tamiya. Itulah Tamiya. Punya. Mel punya ambil lah papa punya tu. Papa bukan nak main sangat pun. Nanti malam nak baru buat video pasang. Makron ni je, share. Guys, saya tak tahu nak bersih apa. Hah? Cik tak tahu nak bersih kapur. Ni, ni. Hah? Amah suruh bersihkan hati cem. Boy! Hati cem memang nak bersihkan cem. Eh, eh, Baba. Nak. Nanti luka tangan. Eh, yang ni cik dah cuci dia tadi. Cuci lagi lah. Guys, kita gosok sikit bodi dia. Bagi rata. Kita boleh main-mainkan ala kadar lah sedap. Tak payah nak beriri sangat kan. Janji rata, peri terus. Jom nak cantik-cantik nanti jom. Jom belilah bersikap baru. Nampak gayanya stiker ni dah mati guys. Dah mati? Dah melekat sangat, tak boleh buka dah ni. Kita kena gosok sampai hilang ni jom. Kalau tak hilang, tak lagi kita nak spray stiker ni. Haa. Tapi mana spray tadi? Apa? Spray tadi dalam mood. Rumah. Tak sabarnya nak main. Tu lah. Main apa? Bapa. Benda. Cerita Tamiya tu, dia pakai bateri apa? Besar ke kecil? Kecil. Tapi triple A. Ha, triple A, double kot. Apa tak tengok? Tengok. Eh, kat Shopee dia tak ada tunjuk ke? Tak ada. But. Ui, tak tahu dia dah pasangkan kot. Tiba. Benyok. We'll be right back.
Okay guys, alhamdulillah body basikal cemboi ni gambar dah gosok, dah buang dia punya stiker. Kita dah bagi rata untuk kita cat. Mula-mula kita kena buat dia punya primer ya, Pak, eh? Kita nak spray primer dulu supaya dia lebih nampak cantik nanti biru dia baru tak nampak berbelak, Pak. So jom nanti kita spray warna grey. Warna grey, primer tu grey. Grey. Kita spray warna grey dulu. Lepas tu baru warna cem. Okey. Ha. Kenapa tak suka? Tak suka. Tak, masuk papa, dia kena spray warna lain dulu. Dah kering warna tu baru spray warna ni. Baru warna cem ni cantik. Faham tak? Bukan papa nak spray warna grey tu sampai bila-bila. Dia kena undercoat dia. Ha, maknanya dia bawah biru ni. Faham tak? 10 minit je. Dia tak faham, guys. Tapi tak apa, nanti kita terangkan dekat dia, mungkin dia kena ambil masa sikit lah untuk faham. Nanti jom tengok eh. Cik nak warna apa? Ha? Cik nak warna apa? Warna ni? Ha? Yelah warna ni lah, tapi kena cap warna lain dulu supaya warna ni nanti cantik. Dia tak faham, tak apa. Jom kita teruskan. Kita gantuk dulu. Okay, gantuk. Rendah. Ha, rendah je. Ha, okay. Jom, kita spray. Jom, sini tengok. Sini. Oh, dia spray. Ini dah namanya spray primer. Aku test, Pak. Ha? Aku test. Jadi, tak apa. Mana-mana pun tak apa. Ha? Mana tak apa. Geraklah dia. Udah matang.